Apa tu? Ada apa Raju? Ya, tapak kaki atau kau cakap tu. Ya, tapak kaki atau kau cakap tu. Ha, ni. Oh? Inilah. Ha, ni. Di dia. Eh, garangnya tu. Garangnya tu. Mana ada dia aku? Ada? Kat pondok tu? Ada? Kat pondok tu? Pondok? Mana? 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 Tadi ada kat pondok tu. Tadi ada kat pondok tu. Pegang dia.